Salam hormat dan salam sejahtera berita pagi Sarawak edisi Ahad 22 November bersama saya Debbie Emenda Padan. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Cadangan Kerajaan Negeri mewujudkan syarikat telekomunikasi Telco sendiri dalam tempoh dua tahun akan datang sebagaimana yang diumumkan oleh Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg baru-baru ini bakal menyediakan jaringan akses internet yang lebih meluas di Sarawak khususnya di luar bandar. Menteri Muda Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Dato Dr. Abdul Rahman Ismail menyokong penuh usaha tersebut yang memberi manfaat khasnya untuk penduduk di Limbang. Datuk Dr. Abdul Rahman berkata keputusan itu dibuat setelah mengambil kira pihak Telco sedia ada kurang berminat untuk memperluaskan liputan di kawasan luar bandar disebabkan pelanggan yang terhad. Telco Kerajaan Negeri ini insya Allah akan akan apa ni pergi kepada kawasan-kawasan yang, yang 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 tidak mendapat uh, sambutan daripada telco yang ada uh, untuk untuk mengisi tawa-tawa yang sedang dibina banyak tawa yang sedang dibina melalui MCMC dan juga SMA seluruh negeri Sarawak uh, kita target dalam 3000 uh, menjelang tahun 2025 Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Kota menyatakan menara telekomunikasi ini tidak signifikan kepada rakyat sekiranya tiada telco yang mahu menyediakan menjadi pembekal perkhidmatan. Ujarnya lagi, usaha ini akan memperluaskan capaian liputan internet pada tarif penggunaan yang lebih rendah kepada pengguna selepas diberikan subsidi. Pada masa sama, berupaya memacu Sarawak ke arah ekonomi digital. Beliau ditemui media selepas merasmikan Pusat Komuniti Digital DCC, Perpustakaan Desa di Kampung Maritam, Limbang. Setakat ini terdapat dua DCC di Limbang iaitu di Kampung Maritam dan Kampung Pahlawan sebagai usaha menggalakkan platform digital dalam kalangan masyarakat. Pantai Peliau yang terletak kira-kira 40 minit dari Bandaraya Miri bakal jadi mercu tanda pelancongan dalam kawasan Dewan Undangan Negeri DUN Bekenu. Ia bakal menyajikan pelbagai produk pelancongan yang menarik untuk dinikmati oleh para pengunjung. Menteri Muda Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Rozi Yunus berkata, selain menikmati keindahan pantainya yang cantik dan bersih, kawasan tersebut juga sesuai untuk aktiviti riadah bersama keluarga, memancing serta tinggal bersama penduduk setempat menerusi perkhidmatan inap desa. Beliau yang menyokong pembangunan pelancongan di pantai Peliau dan kampung Peliau telah menambah baik gerai-gerai milik penduduk kampung, menggunakan hasil hutan seperti buluh bagi menyelahkan unsur keunikan dan kreativiti penduduk peti pada apa, pantai Pulau ini dia nak angkatkan oleh komuniti kampung Pulau. Jadi ini merupakan satu apa, cara kita untuk melibatkan penduduk setempat supaya mereka secara langsung juga dapat menghargai keindahan tempat di kawasan mereka dengan menjaga tempat tersebut. Jelas beliau yang juga adun berkenu berkata ini membuktikan kerajaan menitik beratkan pembangunan di sesebuah kawasan yang mempunyai potensi perancangan untuk dibangunkan bagi memberi peluang kepada penduduk meningkatkan pendapatan melalui jualan hasil tani lebih-lebih lagi ketika musim pandemik COVID-19 ini yang menyebabkan ramai hilang pekerjaan dan punca pendapatan. Datuk Rozi berkata kepada pemberita selepas merasmikan program gotong royong pembersihan pantai Peliau Sibuti dan pra pelancaran rakan taman kita semula Taman Rekreasi Pantai Peliau Sibuti dengan kerjasama Jatuan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung Peliau Sibuti di Pantai Peliau Sibuti Miri. Dalam pada itu, penduduk yang ditemui pemberita menyambut baik usaha kerajaan membangunkan Pantai Peliau sebagai tarikan pelancongan yang dilihat membuka banyak peluang buat penduduk. Saya rasa uh, apa? berniaga sendiri ini uh, memang peluang terbaik lah semasa PKP ni syukur alhamdulillah lah sebab strategik je tamu kami tu dekat dengan pantai jadi se sementara orang nak beli jualan macam sambil-sambil makan boleh juga berniaga boleh juga menikmati keindahan pantai Datuk Rozi turut memberitahu bagi mengekalkan kelestarian dan keindahan pantai tersebut program rakan kitar semula taman rekreasi pantai Peliau telah diwujudkan dengan kerjasama penduduk dan majlis daerah Subis Datuk Rozi turut memberitahu bagi mengekalkan kelestarian dan keindahan pantai tersebut, program rakan kitar semula Taman Rekreasi Pantai Peliau telah diwujudkan dengan kerjasama penduduk dan majlis daerah Subis. Usaha itu juga bagi meningkatkan kesedaran penduduk untuk mengamalkan amalan kitar semula barangan yang boleh dijadikan hiasan yang menarik dan jualan semula dengan hasil yang lebih kreatif. Sarawak kekal merekodkan sebanyak 1,055 kes apabila tiada kes positif COVID-19 dilaporkan semalam. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan memberitahu sebanyak enam kluster masih aktif dalam negeri ini. Enam kluster tersebut ialah kluster Besi, kluster Jalan Abel, kluster Baki, kluster Seladah, kluster Greenhill dan kluster Wisma Saberkas. JPBN juga memaklumkan bahawa terdapat satu kes baharu telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital semalam iaitu dari Hospital Umum Sarawak. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge setakat semalam meningkat kepada 972 orang daripada jumlah kesruah kes COVID-19 di Sarawak. Tiada kes kematian baru dilaporkan. Jumlah kematian adalah kekal seramai 19 orang. Daerah Kuching kekal berstatus merah dengan jumlah keseruhan seramai 59 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas manakala daerah Miri dan Lawas juga kekal berstatus kuning dan 37 buah daerah yang lain di Sarawak kekal berada dalam status hijau. Semalam sebanyak 7,657 jumlah kenderaan diperiksa semasa PKPB di daerah Kuching dan ini menjadikan jumlah kumulatif kenderaan diperiksa sebanyak 91,943 manakala sebanyak 193 buah kenderaan diarah berpatah balik semalam dan menjadikan jumlah keseruhan kenderaan yang diarah berpatah balik bulan 9 November lalu sebanyak 613 buah kenderaan demi memastikan operasi Pejabat Kesihatan bahagian PKB Bintulu terus efisien dalam mendepani COVID-19, Lembaga Kemajuan Bintulu BDA telah menyerahkan cek berjumlah RM20,000 menerusi Kelab Rekreasi PKB Bintulu. Majlis penyerahan cek itu disaksikan oleh Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Dato Talib Sifilip. Sehubungan itu, Datuk Talib Zul Philip berharap agar usaha sebegini dapat diteruskan dalam usaha memastikan penularan COVID-19 dapat diputuskan. What we want now okay, we usaha mereka yang putus berjaya dan dihargai. Setakat ini, kita belum lagi nak biarlah yeah, sama-sama kita berusaha, kita nak jadi terima kasih banyak-banyak teruskan usaha ini. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jepak menyuruh semua masyarakat untuk terus membudayakan amalan kebiasaan baru dengan mematuhi garis panduan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Majlis tersebut juga dihadiri Timbalan Pengurusi Lembaga Kemajuan Bintulu, Haidar Khan Ashgar Khan dan Pegawai Kesihatan PKB Bintulu yang juga penasihat Kelab Rekreasi PKB Bintulu. Seorang lelaki maut setelah terjun dari aras 3 sebuah pusat beli-belah di Kuching tengah hari semalam. Ketua Polis Daerah Kuching SCP Awang Din Awang Gani menerusi kenyataan media berkata, dalam kejadian pada pukul 1.25 minit tengah hari itu, lelaki tempatan berumur 30 tahun itu merupakan seorang OKU. Menurut SCP Awang Din, mangsa yang telah dikejarkan ke Hospital Umum Sarawak bagaimanapun telah disahkan meninggal dunia setelah usaha menyelamatkannya dijalankan. Mangsa mengalami kecederaan patah kaki kiri dan cedera dalam bahagian kepala akibat jatuh dari tempat tinggi. Menurut SCP Awang Din lagi, hasil siasatan dan temubual dengan saksi di tempat kejadian mendapati lelaki berkenaan kelihatan murung sejurus sebelum terjun dari aras tiga bangunan itu. Maklumat dari keluarga mangsa juga mendedahkan beliau menghadapi masalah mental dan pernah mendapat rawatan di Hospital Kota Sentosa. SCP Awang Din berkata tiada unsur jenayah dalam kejadian tersebut dan kes disiasat sebagai laporan mati mengejut. Setiausaha Eksekutif Majlis Pembangunan Sosial Sarawak MPSS Dr. Zufariyadi Brandon Abdullah yakin kenaikan kadar bantuan kebajikan untuk golongan OKU, warga emas dan keluarga miskin yang diumumkan dalam Pembentangan Belanjawan 2021 di Parlimen baru-baru ini akan memberi nafas baru terhadap pembangunan sosial di negara ini. Dr. Zufar menjelaskan peruntukan dalam belanjawan 2021 itu cukup baik kerana memberi penekanan terhadap pembangunan sosial yang sama penting dengan pembangunan fizikal ke arah melahirkan masyarakat yang sihat dan sejahtera. Tambahnya, Kerajaan Persekutuan menerusi Belanjawan 2021 akan dapat memperkasakan lagi usaha sedia ada semua pihak-pihak berkaitan khususnya di Sarawak untuk membantu golongan yang memerlukan. Jadi dengan adanya bajet ini maka pihak-pihak yang uh, diperlukan untuk membangun khasnya kesejahteraan komuniti di kelangan komuniti kita dapat diperkasakan. Beliau memberitahu kepada pemberita selepas menghadiri majlis penyerahan mock check kepada Pertubuhan Sukarela Kebajikan PSK yang berlangsung di Pusat Pertubuhan Pemilihan Dalam Komuniti PPDK Seri Satok di Kuching. Kerja-kerja pemasangan penghadang had ketinggian kenderaan 3.5 meter sedang dijalankan di pangkalan feri Sebuyau bahagian Semarahan. Menurut kenyataan media Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak, kerja-kerja yang bermula Jumaat lepas dijangka sehingga 24 Disember depan. Sehubungan itu, pengguna feri dinasihatkan untuk berhati-hati semasa memandu di jalan tersebut sepanjang tempoh kerja-kerja pemasangan selain mematuhi segala pengurusan trafik yang ditetapkan. Selain itu, JKR turut meminta kenderaan-kenderaan yang melebihi ketinggian 3.5 meter agar merancang perjalanan di kawasan-kawasan yang terlibat atau menggunakan laluan alternatif lain. Sebarang pertanyaan atau aduan boleh menghubungi pejabat JKR bahagian semerahan di talian 082 672816 ketika waktu pejabat. Sekian berita pagi Sarawak hari ini sehingga berjumpa lagi sentiasa pakai pelitup separuh muka ketika berada di kawasan tumpuan awam. Elakkan untuk keluar jika tiada urusan yang penting. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19, kita masih belum menang. Sekian saya Debbie Amanda Padan, jumpa lagi.